tuan-tuan, berlakulah adil di antara suami dengan isteri-isteri kamu. Kerana apa? Kerana ada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalaulah man ka, lagu mana sabda dia, man kanat indahu imra'atani falam ya'dil bainahuma. Man kanat, barang siapa yang mempunyai dua orang isteri, falam ya'dil bainahuma, maka jika, maka dia tak adil kedua-dua di antara kedua-dua isteri itu. Ja'a yaumal qiyamati syakkuhu ma'ilun. Dia ni datang pada hari kiamat tu, laki-laki yang tidak adil itu dalam keadaan badannya menyerik. Tu nak katanya, kenalah kalau nak bini dua, kena tahu ngaji, kena tahu siapa adik. Siapa adik kena gelih pada syarak, jangan gelih pada nafsu kita semata-mata, jangan gelih pada cakap orang. Assalamualaikum.